Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Haniza binti Kodiron, peserta bagi International Conference in Social Science and Humanities, akan membentangkan tajuk kajian saya iaitu Meneroka, Gaya, Pembelajaran dalam Kalangan Pelajar di Institusi TVET. Berikut pula merupakan pengenalan kepada kajian saya di mana pelbagai pendekatan telah dirangka dalam RMK12 yang bertujuan untuk menambah baik sistem pendidikan negara khususnya dalam bidang TVET dengan menambah baik ekosistem dan meningkatkan kualiti program. Selain itu, ada juga beberapa inisiatif yang dirangka oleh kerajaan. Ini selari dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2015-2025 yang melibatkan 10 lonjakan dan graduan TVET berkualiti merupakan lonjakan keempat yang memberi fokus kepada keberhasilan warga pendidikan tinggi iaitu pelajar dalam laluan TVET. Bagi penyataan masalah pula, boleh kita lihat di mana kerajaan telah memperuntukkan sejumlah besar peruntukan kewangan dalam hal pendidikan negara sejajar dengan usaha dan matlamat negara dalam melahirkan masyarakat minda kelas pertama. Namun begitu, keadaan persekitaran prasarana yang disediakan, pendidikan yang terlatih masih tidak mampu menjamin pencapaian yang membanggakan dalam kalangan pelajar. Perkembangan pendidikan di Malaysia menampakkan perubahan yang positif pada tahun-tahun kebelakangan ini. Ini adalah kerana ia menjadi agenda negara untuk membawa bidang pendidikan setaraf dengan negara-negara lain di dunia. Namun begitu, masih terdapat masalah kemerosotan dalam pencapaian akademik pelajar, khususnya pelajar-pelajar di institusi TVET melalui kajian yang telah dilaksanakan oleh Muhammad Syafiq dan Nuraini 2018. Selain itu, manakala Rizwan Ismail 2020 menyatakan bahawa faktor lain juga akan menyumbang kepada punca kemerosotan pelajar dalam pencapaian akademik seperti ketidakselarasan kaedah pembelajaran pelajar di mana pelajar itu sendiri tidak tahu teknik dan cara pembelajaran yang berkesan dan efektif. Dalam kajian kami, kami telah menetapkan tiga objektif kajian iaitu objektif kajian yang pertama adalah untuk mengenal pasti tahap setiap jenis gaya pembelajaran dalam kalangan pelajar di institusi TVET. Manakala objektif yang kedua pula mengenal pasti terdapat perbezaan yang signifikan gaya pembelajaran dalam kalangan pelajar di institusi TVET berdasarkan kepada jantina. Bagi objektif kajian yang ketiga pula, mengenal pasti terdapat perbezaan yang signifikan gaya pembelajaran dalam kalangan pelajar di institusi TVET berdasarkan pengkhususan jabatan akademik. Seperti yang dipaparkan pula merupakan tiga persoalan kajian yang dibentuk daripada objektif kajian yang telah ditetapkan. Iaitu yang pertama berkaitan dengan tahap setiap jenis gaya pembelajaran. Yang kedua untuk melihat perbezaan yang signifikan antara jantina. Dan yang ketiga pula adalah untuk melihat adakah terdapat perbezaan yang signifikan dari aspek jabatan akademik. Berikut pula merupakan dua hipotesis yang kami bentuk. Ini adalah untuk menyokong kepada objektif yang kedua dan yang ketiga yang kami adaptasi daripada teori Henry and Manford 1992 di mana kita lihat adanya berkaitan antara pelajar, gaya pembelajaran dan juga pencapaian akademik. Kajian ini adalah kajian deskriptif yang berbentuk tinjauan yang menggunakan soal sidik sebagai instrumen kajian. Manakala populasi kajian kami adalah merupakan sampel kajian kami yang terdiri daripada 660 orang pelajar daripada 4 jabatan akademik. Soal sidik kami telah edarkan kepada 660 orang pelajar iaitu populasi kami. Peranan data pula, ia melibatkan dua kaedah. Instrumen kajian yang dihasilkan adalah diadaptasi daripada University of Texas Learning Center 2006. Walau bagaimanapun, kami tetap juga menjalankan pilot test terhadap 30 orang responden bukan populasi kajian sebenar. Ini adalah untuk menguji kesahihan soal sidik tersebut. Dapatan daripada analisis tersebut, nilai alfa krobash yang diperolehi bagi keseluruhan item soal sidik adalah 0.842. Ini menunjukkan bahawa soal sidik yang kami bina dibentuk mempunyai kebolehpercayaan yang tinggi. Kaedah pengukuran objektif kajian pula, bagi objektif kajian yang pertama, kami menggunakan analisis mean. Bagi objektif kajian yang kedua, kami menggunakan ujian T, manakala objektif yang terakhir adalah menggunakan analisis ANOVA.
Seperti yang dipaparkan pada rajah 1 dan rajah 2, kedua-dua jadual ini digunapakai untuk kami membaca data yang telah kami perolehi daripada analisis data, di mana rajah 1 merupakan liquid skill yang kami guna di dalam item soalan ataupun di dalam soal sidik yang kami bentuk. Manakala jadual rajah 2 pula merupakan skor min dan tahap tafsiran min yang kami adaptasi daripada JPLN 2. Berikut pula merupakan dapatan analisis yang kami perolehi untuk menjawab kepada ujian tipi yang pertama. Daripada jadual ini boleh dilihat di mana untuk gaya pembelajaran visual memperolehi tahap pada tahap yang tinggi iaitu 3.83, manakala tekstil pula juga mendapat tahap pencapaian adalah pada tahap yang tinggi iaitu 3.95. Namun begitu, auditory pula berada pada tahap yang sederhana dan skor min yang diperolehi adalah 3.44. Dapatan tadi menunjukkan bahawa pelajar di institusi TVET iaitu Politeknik Limau gemar melakukan aktiviti yang memerlukan pergerakan. Berdasarkan kajian ini didapati pembelajaran visual dan taktis lebih dominan dalam kalangan pelajar di institusi TVET. Ini kerana norma pelaksanaan pembelajaran di institusi TVET masih bergantung kepada pensyarah dan penyampaian pengajaran yang banyak menggunakan visual dan tekstil seperti angka, gambar, diagram, jalan kerja, video dan bahan visual yang mana pelaksanaannya adalah secara hands-on dan melihat. Kenyataan ini disokong pula oleh Rose dan Malcolm 2002. Di mana orang-orang visual belajar melalui melihat sesuatu, suka melihat gambar atau diagram, pertunjukan, peragaan atau menyaksikan video. Ianya selaras dengan pendapat Gunawan 2006, di mana pelajar visual akan sangat mudah melihat dan membayangkan apa yang dibicarakan. Manakala menurut Yahya Azizi dan Abdul Razak 2010 pula, gaya pembelajaran tekstil lebih kepada pembelajaran yang memberikan peluang kepada pelajar untuk mencuba dan turut serta dalam aktiviti yang dijalankan dalam sesuatu eksperimen. Berdasarkan hasil ujian T dalam jadual di atas, didapati nilai T bagi perbandingan gaya pembelajaran untuk pelajar lelaki dan pelajar perempuan adalah 1.859. dan tahap signifikan nilai yang diperolehi adalah 0.063. Nilai tersebut menunjukkan ia lebih besar daripada 0.05. Oleh itu, hipotesis null diterima. Ini bermakna tidak terdapat perbezaan yang signifikan gaya pembelajaran berdasarkan kepada jantinah iaitu lelaki dan perempuan. Skor min pula bagi gaya pembelajaran pelajar lelaki adalah 86.98, manakala skor min yang diperoleh bagi pelajar perempuan adalah 85.08. Perbezaan nilai min bagi kedua-duanya adalah tidak setara. Ini bermakna gaya pembelajaran pelajar lelaki dan perempuan adalah sama. Daripada dapatan analisis ujian T tadi, di mana kita boleh menyatakan penentuan pemilihan gaya pembelajaran adalah tidak bergantung kepada jantina yang dimiliki oleh pelajar itu sendiri, tetapi pemilihan gaya pembelajaran lebih bergantung kepada cara penerimaan atau kaedah penyampaian pembelajaran serta personaliti pelajar itu sendiri. Ini pula merupakan dapatan daripada analisis ujian ANOVA, di mana berdasarkan jadual di atas didapati terdapat perbezaan yang signifikan skor min gaya pembelajaran dengan pengkhususan jabatan akademik, di mana frekuensi ataupun nilai kekerapannya adalah 4 dan 650 mewakili kepada 26.75 dan nilai P adalah 0.000. Daripada data tersebut kita boleh menyatakan bahawa nilai skor min gaya pembelajaran pelajar Jabatan Kedutaan Awam adalah 89.69, manakala nilai sistem piawainya adalah 10.66. Nilai tersebut adalah lebih tinggi berbanding dengan Jabatan Kedutaan Mekanikal, Jabatan Perdagangan dan Jabatan Pelancongan dan Hospitality. Nilai bagi skor min untuk Jabatan Kedutaan Mekanikal adalah 86.86, manakala Jabatan Perdagangan adalah 77.99 dan Jabatan Pelancongan dan Hospitality adalah 87.80.
Walau bagaimanapun, skor min gaya pembelajaran pelajar Jabatan Kejuruteraan Awam, Jabatan. Kesimpulannya, gaya pembelajaran dalam kalangan pelajar di Institusi TVET adalah pada gaya visual dan taktik kerana nilai tahap gaya pembelajaran yang diperoleh adalah tinggi. Manakala untuk gaya pembelajaran auditori berada pada tahap yang sederhana. Bagi objektif yang kedua pula adalah hipotesisnya diterima, iaitu tidak terdapat perbezaan yang signifikan gaya pembelajaran berdasarkan jantina. Bagi objektif yang terakhir, di mana hipotesisnya ditolak, iaitu terdapat perbezaan yang signifikan gaya pembelajaran berdasarkan kepada pengkhususan jabatan akademik. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.